Taburan hujan luar biasa lebat di samping fenomena air pasang besar menyebabkan sebahagian besar kawasan di pusat bandar di sini dinaiki air. Keadaan itu menyebabkan sebahagian premis perniagaan di pusat bandar Kuala Terengganu dinaiki air sehingga mengakibatkan kerugian besar kepada peniaga. Tinjauan Sinar Harian mendapati seramai 20 peniaga di pasar besar kedai payang tempat letak kereta terpaksa menanggung kerugian akibat banjir yang melanda kawasan itu. Seorang peniaga Azhar Jaafar, 49 tahun, berkata antara barangan yang rosak ialah stok pakaian baru, kain pelikat, kain batik dan sejadah yang disimpan pada bahagian rak paling bawah di premis perniagaannya. Katanya keadaan itu menyebabkan kerugian kira-kira RM30,000. Pada waktu petang tu memang bandar Kuala Terengganu sedang mengalami hujan yang agak lebat lah jika tu, dan saya sendiri tak menjangkakan yang keadaan akan berlaku sebeginilah. Sebab apa, kebiasaannya bila hujan-hujan yang sebelum ni tidak ada pula kita rasakan yang kawasan di sini akan ditenggelami oleh air. Yang banjir ataupun hujan pada kali ini adalah keadaan yang paling teruk lah jika nak dibandingkan dengan pernah berlaku sekali pada 2012 kalau tak silap saya. Keadaan tu tidaklah sebegini walaupun dimasuki air, tetapi ketinggian air untuk ditenggelami itu tidak setinggi 4 kaki pada tahun 2020 ni. Sementara itu, seorang lagi peniaga, Arif Muhammad, 37 tahun, berkata banyak barangan yang rosak kerana air naik walaupun sudah meletakkan barang-barang pada ketinggian 0.3 meter. Katanya beliau mengalami kerugian kira-kira RM130,000 bagi 3 buah premis perniagaan. Selama 20 tahun dah air tak naik sampai kat labu peha lah. Jadi kita maknanya nak kata apa pun tak boleh juga, ni semua daripada Allah belaka. Lebih kurang dalam 70 ke 80 ribu lah. Pasal dia basah, dia bukan rosak, dia basah. Kita maknanya anggap barang basah ni dah 70 ke 80 ribu lah. Lebih mungkin lah. Maknanya basah, kita tak tahu lagi kita boleh pakai tak boleh pakai. Kemungkinan kita boleh pakai balik, kita boleh bagi hadiah lah. Ataupun kita boleh jual balik dengan harga murah. Macam tu lah. Nak kata banyak tak boleh juga, sedih. Begitu lah.